Kelihatannya seperti kita boleh naik atas ikut sini. Tak tahu kita mana pergi. Kejut aku. Uish. Oh, mana betul kepala kau? Oh, betul kepala kau. So sini lokasi kita 3220. Ya, 3220. Yo, ada pun dia. Ada lah malam ni. So aku tak apa banyak sangat. Eh, jap. Ke sini. Eh, tak baca pun lagi. Legend. Shortly after the great flood, Great Flood. Oh, kat sini. Laki dah anak rumah. La ilaha illallah. Kat situ bawah kau. Aduh, aku tak perasan kau. Dia hari tu gelap tau. Bila musim hujan, dia gelap tau. Suhu, dia cuaca gelap. Dia tak perasan tu. Dia ada camp orang asli jahat tu. Waraha punya camp tu. Pelik tu. Mana tahu situ ada legend lah. Sekitar kawasan tu. He walked like a human, but had a jaguar's body and a bird's head. Ada. Alright, kat sini. Lokasinya di sini. 3520. 35 and 20. So tak cukup bagang. Nah, aku bagi. Aku dah siap lah untuk dia. Lava 3. Tolong fisherman weh, fisherman. Oh, ada orang, ada satu lagi. Cantik, cantik. 3622. Dekat dengan fisherman ni tu. Alright. 36 west and 22 south. So, one of the legend. Location should be okay. Oh, here. Yeah. This one. 86-22. Lek, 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 lek. Sekejap eh, aku nak cari kat mana. Weh, weh, contoh mati. Ui, aku tak nampak je ada laluan rasa kat sini. Betul-betul lah. 3325 weh. Nampak satu lagi. Ui, bergerak sekarang ni. Dead bodies mark the way. Dead bodies mark the way. Right, so the location is here. 32 25. Dekat phone, dekat jam aku tadi 32 32 25. Terminator. Ada legend, ada legend kat depan tu. Mujur aku nampak. Mata aku tajam ni. Mata aku tajam. Tapi aku tak nampak lah bahaya ni. Alright, so dia ada dekat sini. 3423. Oh, dia lagi kat pasal ni. 423. 423. Try
resisted the rule of the monster and took up a fight. Ooh. Dia lawan dengan monster tu. Kita berada di manakah? Di sini. Ini kah? Ah, sini betul. Mana orang pergi? Ada mana? Sir, where are you? Tentu kerja dah masuk ayam lah. Ada orang rasi tadi duduk set duduk atas sampan tu. Dia nampak macam dia nak ni. Alright, aku rasa kat sini mungkin kita jumpa satu legend. Aku rasa lah. Okay, to be careful here, my friend. Wah, tempat ni strategik juga. Oh, cakap pandai. Oi. 3429 tu. 3429 near with the what we call lah, apa tu? Air terjun. 429. They drove him away to the caves by the lake. The anaconda's lair. They drove him away. What the heck? Anaconda leh? Wuih, betul lah. Dalam game ni ada anaconda. Sini, buka sini. 34 29. Betul. So, gelap eh sini. Area sini. Sini ya. Aku rasa kat sini macam ada lah. Sebabnya tempat ni dia macam kosong sikit tau. Macam damn it lah. Aku tak nampak dulu lalu tertahi kat sini. Gentut lah. 3727 37 West 27 South. Okay. Okay. So, apa ni? The weapon disappeared with the warrior. Lokasi di sini. Ada legend 3525. Whoever finds it will gain the power of a jaguar. Okay, complete all legend. Apa benda tu? Habaku. Find the warrior weapons. Oh, kena cari weapon. Aku ke lawan dengan anaconda. Shortly after the great flood, a terrifying warrior arrived in the village. He walked like a human but had a jaguar body and a bird's head. Okay, badan jaguar, kepala burung. Macam mana orang tu? Okay, tengah bayang. He killed the elder with his horrifying weapon edged with black teeth. The tribe resisted the rule of the monster and took up a fight. They drove him away to the cave by the lake, to the anaconda lair. Dead body marked the way. Dead body marked the way. Oh, macam ada satu gua tu yang penuh dengan datang korak. Oh, the weapon disappear with the warrior. Whoever find it will gain the power of jaguar. Oh, jadi jaguar eh, dapat power jaguar. Aku rasa situ lah. Sebab kat situ ada banyak tengkorak manusia. Aku rasa kat situ lah sarang anaconda. Tapi aku jangan lah, tolong jangan anaconda, tolong lah. Tolong lah. Dekat ni, gua ni. Ah, betul. Betul-betul tu. Dekat aku tanda tadi. Aku cakap kat sini lah. So, kita kena ambil sini. Dekat belah 33 22. Thank you.
pun bukan. Oi, tak guna betul. Lambung pula. Mati tapi lambung. Alright, kita dah masuk. Takutnya. Inilah bukti-bukti. Okay, Shatterbone. Pieces of obsidian. Oh, obsidian tu ke weapon dia? Alright, a pieces of obsidian. Obsidian. Lagu dah, jangan muncul. Ha, takut. Okay, ada lagi. More obsidian. More obsidian. So, obsidian ni ke dia punya weapon dia? Bunuh-bunuh anaconda. Oh, tak ada anaconda tu. Oh, sekejap. Kayu punya. Batang kayu. Yeah. Wait, what's that? Oh, yang ni lah aku nampak tu. Aku tak ambil. Entah apa. Carpwood. Which mean, macam dia bagi ingredient dekat kita, kita kena buat sendiri kot. Ada wood, ada obsidian punya part. So, kena cari obsidian juga lepas ni. Kat mana yang aku nampak obsidian tu eh? Another piece of wood. Oh, not another piece of wood. Alamak, aku nak cari obsidian ke? Ah, kacau. Uish. Kepala kau mana? Kaki je kau ada sini. Kepala kau, badan kau tu. Kau nampak kepala kau dalam ayam tu. Nampak sangat dah. Kau nak kusuh terjun masuk layak ni kan? Aztec weapon. Nampak dah ke? Aku rasa macam sekejap. Aku nampak tadi. Aztec weapon. Apa benda tu? Ui, gila dah. Fuh. Blank obsidian stone 2 ngeruk. Puh, macam kayu gua pun kayu pokoklah. Kayu kekat tu. Mari kita check tengok ada tak obsidian stone kat sini. Tolonglah. Okey, cantik panjang umur. Dua je kan? Saya tengok tu. Kita boleh dapat plank daripada sini. Yeah, like that my friend. Alright, so complete lah. Okay, so kita ada obsidian stone. Ayah, mana plank aku tadi? Plank. Kita perlukan obsidian stone 2. 1, 2. And then kita perlukan satu rope. Ting, attack weapon. Cricket. Give the weapon to the elders. Yahabaku. Entah ada X ni. Benda. Dia macam je. Okay, macam kan tanda X ni. Apa kata kita tengok tanda X tu pun dia. Oh. Oh, itulah tanda X-nya. Yo. Ada village kat sini. Aku rasa ni Habaku punya village ni. Kita jumpa dah Habaku. Yeah. Oh, kat sini punya camp dia. Dia punya village. Apa tu tanda X? Oh, bapak lag. Dia mula dah. Kampungan orang asli Habacu. Habaku ke Habacu? Oh, ni lah mission dia. Rebuild, destroy totem, help fishermen feeding the village. Learn the legend pattern. Okay. Bagilah kat dia. Kita jumpa sembang. No, greeting to you, elders. Yoha, Tiobahi, de Nagoya de Goyo. Nagoya.
standby for now. So macam biasa lah, kita kena ush, jangan lentak, marah pula. Kita kena tolong mereka lah. Alright, settle satu. Kita dah dapatkan dia punya secret weapon. Weapon, warrior weapon dia. Boy Bahi Fletcher Hirohawa Jackna. Oh, dapat trust. Dia marah ke? Dia okey ni sebenarnya. Aku tak faham juga. Cara cakap macam marah. Oh, itulah tanda X tu. Tanda X tu maksudnya kawasan perkampungan Aaron Ashley.